mati ke sana ke apa sih? Hei, mana tu yang buka umur teh dah kalah. Nama dia. Buka umur teh dah kalah pun, kau kaki kau hentalan noa. Saya hanya lah kalah pun. Betah nak lo mai witi. Ya kok kampung-kampung sama kurang di patung. Ya kok nak pergi ke kampung-kampung. Fau que acho mais. Mas o cachorro vai ro. O cachorro vai ro. O fogarei tio com o tacai. Oh,
Malo.